Penyampaian anugerah drama sangat 2021 yang disiarkan secara langsung malam tadi turut ditangguh susulan banjir yang melanda sekitar ibu negara. Justru pengurusan Media Prima memohon maaf di atas penangguhan itu dan keputusan 5 lagi anugerah akan diumum menerusi rancangan Melodi jam 12 tengah hari nanti. Anugerah yang tidak sempat diumumkan ialah anugerah drama popular, anugerah persona bintang, anugerah pengarah terbaik, anugerah drama terbaik dan anugerah khas barisan pelakon terbaik drama. Menerusi satu kenyataan media, penangguhan disebabkan faktor keselamatan berikutan banjir yang melanda Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL, lokasi anugerah berlangsung. Terdahulu, 9 anugerah daripada 14 kategori diumumkan. Antaranya Zul Arifin sebagai pelakon lelaki terbaik menerusi drama Ryan Arelin dan pelakon wanita terbaik dimenangi Jana Nick menerusi Misteri Mona. Manakala Babak Tular terbaik oleh Kampung People 2 terbitan KL Motion Pictures Company's Number Heart. Bagi pasangan drama terbaik dimenangi Siti Saliha dan Syukri Yahya menerusi 7 Hari Mencintaimu 2. Bidadari Salju nyanyian Hakim Rusli dinobat lagu OST drama terbaik. Saya pernah cakap bahawa kalau kita jadi bila kita buat yang terbaik, automatik kita akan jadi popular. Tapi untuk anugerah ni saya memang tak terduga langsung sebab saya mengandaikan ada beberapa lagi watak yang saya rasa macam saya tidak selayaknya, tapi bila dah diangkat macam ni, of course saya rasa terima kasih banyak-banyak. After 40 years orang nampak kelebihan dan kekurangannya pun tetap ada, tapi insya-Allah lepas dapat anugerah ni saya rasa tanggungjawab saya untuk buat yang lebih baik dan insya-Allah saksikan 7 Hari Mencintaiku 3 selepas ni insya-Allah. Drama 7 Hari Mencintaiku 2 diangkat sebagai drama adaptasi novel terbaik. Susulan sambutan menggalakkan drama berkenaan akan bersambung untuk musim ketiga. Kita tahu bahawa drama ini merupakan drama fenomena dan kita jangkakan memang ia akan dapat mendapat tempat di hati peminat lah, sebab kalau tidak dia tak akan boleh jadi fenomena kan. Jadi setiap watak-watak ini bawa ke tu memang memikat hati peminat-peminat, sebab tu kami ada keyakinan ke atas drama ini.